Kita ada penganjur festival yang akan berlangsung pada 7 Julai nanti, melibatkan ramai penggiat seni. Mm-hmm. Kita ada Muhammad Hazri, Adam John, Adam John, dan juga Sakura Band. Yes. So we've got Sakura Band on two sides of the show. Tapi lagu tadi memang magic ya. Kalau dulu dengan Polaroid Melepas Kamu ni magic pula. Jadi ini merupakan single terbaru Sakura Band. Yes, magic merupakan single terbaru Sakura Band yang featuring dengan Sofia. Kita orang ada buat kelainan sebab kita ada rappers. Tapi rappers ni bukan lelaki tapi perempuan. Itu yang istimewa tu. Sofia memang mungkin satu-satunya rapper perempuan yang berbahasa Melayu mungkin. Mungkin saya memang biasakan tulis dalam bahasa Melayu lebih sikit lah daripada English. Sebab first time I started is English. Tapi sekarang saya nak cuba bahasa Melayu tu lebih dalam lagi. Cool, Mac. Lepas ni Mac pula. Tapi over to you. Saya, to me. Itu je boleh. Okay, kalau kita dengar lagu tadi, lagu Magic, tidak banyak beza dengan Polaroid yang sebelum ini. Memang satu lagu yang menjadi trend bagi Sakura Band. Ya, sebab kita, itu adalah diri Sakura Band. Kita nak ada identiti kita sendiri. So, kita tetap maintain dengan kita punya music. Right, dan kita Sakura tanya Band pula kepada penganjur festival ni. Festival ni macam rahsia sebab tak ada nama. Apa festivalnya? Okay, festival yang akan berlangsung pada Sabtu ini ialah Rock Day Fest. Rock Day Fest yang akan berlangsung di Tanjung Malim, Sarang Art Hub Tanjung Malim. Atau mungkin ramai yang tahu tempat tu adalah kedai milik Abang Mamat Khalid, director film. Director film Rock O, Hantu Kat Lima. Memang dia punya tempat lah tu. Sungguh spesifik sekali. So kita buat event ni in conjunction of with apa ni orang kata apa, dia punya penggambaran filem terbaru, Rock O 4. So kita buat Rock Day Fest ni. Dia panggil kita orang untuk put up a line up apa semua untuk letak band-band. So at the same time kita masukkan sekali Sakura Band. Since dia pun ada single baru, lepas tu dia pun nak promote single baru. So satu-satunya band yang ada penyanyi wanita. Jadi perhatian Sakura, perhatian dia lebih sikit pada dia. Kalau dia nak semua lelaki je, tiba-tiba ada Sakura Band macam so nanti sopan. Dunia rock pun macam dia kena ikut kabinet lah, 30%. Sebab tu dia, so kita kena tambah-tambah sikit lah, kita kena equalkan balance kan. So at the same day, time tu start daripada pukul 2 sampai pukul 12 malam. So at the same time kita ada exhibition, kita ada tengok barang-barang merchandise. Lepas tu at the same time tu dia tengah shooting cerita dalam, so masa gig tu tengah berjalan, konsert tu tengah berjalan, dia shooting sekali. Cerita tu, filem tu kat situ, So dia ada adegan-adegan orang tengah perform, apa ni, jual-jual barang, dia tengah tengok exhibition. Yang perform bukan lakonan lah. Seorang pelakonnya Adam John juga. Dia main aktornya juga. Untuk Rock 4 ni. Pecah rahsia. Tapi tak apalah, kita bagi hint dululah kan. Hint sikit je. Okey, selain Sakura Band ada kumpulan-kumpulan lain yang akan turut serta. Ya, ada banyak. Kita ada total of 11 bands, 11 bands. Antaranya Madam, The Outbreak, Blister, Rock and Roll John, Maxter, yang Otai pun ada, Infectious Maggots, Kugiran di Tepi Pantai. Rock and Roll John ni lah dia. Ni lah Rock and Roll John. Dia lah. Sofia nak tanya, kalau lihat barisannya semua rock, That will be interesting. Everybody will behave suddenly. You mean I'm invited? No more jeans. You want to swap the jeans, you know? Saya rasa macam bekerja dengan Sakura Band is bagi saya faham genre lain punya music and beat. So dekat situ at least saya boleh belajar learning how their process of making a song tu berbeza sikit lah dengan hip hop songs kan. Tapi I relatekan sekali. Okay, lagu Sakura Band tadi, lagu Magic tadi merupakan single terbaru. Belum dilancarkan pun lagi video klipnya. Dalam minggu ni ataupun minggu hadapan kita akan rilis video klip untuk single Magic ni. Tapi yang pastinya akan ada magic dalam dia.
Orang kena tunggu. Kalau dengan Sakura Band ala-ala No Doubt kan? Iyalah. Alright. Dan untuk mereka yang ingin turut serta dalam festival ini, kena RSVP ke? Kena ada tiket ke? Macam mana? Tidak, tak ada RSVP, tapi boleh datang pada hari Sabtu nanti dan tiketnya ialah berapa? RM30. RM30 sahaja. Di pintu masuk. Di pintu masuk. So kalau tak tahu di mana di mana Sarang Art Hub tu, paling senang sekali Sarang, kalau nak datang dengan apa KTM. KTM ETS naik KTM ETS, berhenti saja di stesen Tanjung Malim. Jalan 50 meter dah sampai dah. Berhenti dekat stesen tu dah nampak dah. Dah nampak dah Sarang Art Hub tu. So siapa kalau rasa nak masuk dalam filem tu juga, bolehlah datang. Bawa spanduk dia flat. Dalam filem tu juga. I'm here. Okay, mungkin harapan lah daripada penganjur Hazri sendiri supaya program ini nanti bukan setakat jadi satu program one stop, tapi juga akan ada lagi selepas ini. Selepas ini mungkin pengamaran ataupun filem-filem lain pula bukan nak turut serta ke? Bukan setakat one hit wonder. Kita nak terapkan macam ada filem dengan konsert rock macam ni, jadi orang ada feel untuk festival-festival macam ni kan. Actually kita kat Malaysia dah banyak ada festival-festival dulu. Cuma kita nak ada yang kecil, yang besar. Tapi kali ini kita nak, pasal dia ada sekali dengan pengabaran filem. So kalau siapa-siapa in the future nak buat penggambaran filem ke apa yang ada rock konsert ke apa, bolehlah suruh kita organisekan sekali kan. Masukkan, pasal kita dah ada experience kat situ kan, untuk akan datang kan. Kelainan. Kelainan sikit lah. Just call my name because I'll hear you scream. That sounds like a lyric from a hit song. Yeah, it is. Okay, terima kasih kepada Hazri dan juga Sakura Band Sofia. Semoga program itu nanti akan mendapat sambutan. Thank you. Datang Rock Day Fest. Hari Sabtu ya, 7 hari bulan. Okay. 7 hari bulan Rock Day Fest di Sarang Art Hub. Tanjung Malim Perak. Tanjung Malim 2 sampai pukul 12. Fest lah. Dan anda juga akan bersama dengan kumpulan Sakura Band. Antara dan lainnya. Dan 10 lagi kumpulan yang lain. Dan penggambaran. Dan penggambaran ya. Jadi pastikan anda semua berpakaian rock lah. Rock. Datang macam-macam genre rock boleh datang. Okay, terima kasih.